Sila duduk, Stacy. Stacy dari Sabah, kan? Iya. Stacy, selalunya kalau di rumah ni memang ada panggilan lain daripada yang lain lah. Apa panggilan manja di rumah? Alamak, buruk. Panggilan di rumah buruk? Bukan. Nama dia Putet. Alamak. Hah? Putet. Putet. Apa maksudnya Putet? Macam Abang Isi di rumah orang panggil Abang Putut. Tiada maksud. Tiada maksud? Ya. Memang suka-suka je panggil? Ya. Jadi boleh tak Abang Isi lepas ni panggil Putet Putut? Stacy pun boleh mana-mana saja. Kau memang suka nama Stacy. Okay. Sila ambil tempat anda. Dapat sedia untuk Stacy? Beliau akan menyampaikan sebuah lagu yang memang famous di kedai-kedai kunci. Alicia Keys, No One, Stacy. Kita dengar apa kata Oh Ning by Zura. Hi Stacy. Hi. Okay, kakak nak cakap something . Suara kamu serak-serak basah. So bila entrance tu in the very beginning confident sangat kan. Tapi bila dah masuk kat chorus tu, jangan terlampau over sangat dekat the third. No one. Boleh sedap sikit. Biar Alicia Keys nyanyi style dia. Awak kena style awak, okay? Yeah, right. Pronunciation dia. Awak, you have worked so hard. I've been watching Diary, I know. So yeah. You have to work a little bit more harder. Okay, I'll be watching you. Thank you. I'll be back. Okay, kita bersama dengan Ajay. Mungkin saya akan jadi peminat suara awak. Yeah, itu yang kita nak dengar. Tapi kalau awak maintain, awak sustain performance awak macam gini, pilih lagu yang tepat, ya. Dan awak rasa saya macam kereta mini, lagi panas lagi bagus. Oh. Kita bersama dengan Kak Oji sekarang ni. Hi Stacy. Hi. Memang anda seorang yang berbakat.
Saya suka dengan keyakinan diri anda. Tapi yang saya tak suka, jikalau saya menjadi kekasih anda di dalam cerita ini, ini cerita tentang cinta sejati ya, saya tidak rasa yakin dengan cara penyampaian awak kerana awak banyak, terlalu banyak bergerak. Okay? But you are a very talented singer. I don't think you need to move a lot. That's Alicia Keys. You can just stand there dan melontarkan kerana anda punya suara-suara yang bagus. Thank you. Tak apa, Stacey.